Makluman awal kejadian sebuah kereta pacuan empat roda terbabas dan merempuh lampu isyarat sebelum melanggar sebuah kereta Nazza Citra. Kejadian tersebut berlaku di persimpangan lampu isyarat Jalan Jenuang Segamat Baru, Johor. Walau bagaimanapun, punca sebenar kejadian masih belum diketahui. Namun menurut info orang awam di lokasi itu, pemandu terbabit dikatakan terkena sawan. Berikut merupakan rakaman video yang dikongsikan di lokasi nahas.